Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Happy New Year. Welcome to the year 2021. We are now in Module 3, Oral Communication Skills in the Workplace. Please check your module. It's marked 03 Oral Communication Skills in the Workplace. So what are we going to learn this year? Oral Communication Skills in the Workplace. Skill bercakap di tempat kerja. Itu yang kita nak belajar. I'm going to read some from the module. The ability to communicate effectively in the workplace is essential. This unit will provide you with the knowledge and skills to help you communicate with colleagues, clients and anyone else you have contact with during your work day. Jadi, kursus ni akan mengajar awak yang mana awak telah belajar sebelum ni, macam mana nak buat presentation, macam mana nak bercakap dengan orang. Tapi kali ni awak akan belajar satu skill yang sangat penting yang mana awak boleh gunakan untuk berkomunikasi dengan siapa? Dengan rakan sekerja, dengan customer, client ataupun dengan siapa-siapa saja yang awak jumpa di tempat kerja. This guide will take you through the process of learning how to communicate in the workplace through role play and speaking activities. Jadi, selepas ni awak akan terpaksa buat satu PB, role playing dan juga satu lagi ialah interview session. Kena praktis, kena buat PB tu. Bila awak dah dengar semua topik dalam modul 3 ni, awak akan boleh buat role playing tu, dapat buat PB tu dan boleh gunakan skill tu bila awak bekerja besok. Competence in this unit will be demonstrated by active participation in activities and discussions and an oral English test. The purpose of this unit is to help students develop the skills needed to effectively speak up for themselves in a work setting. Saya nak awak boleh bercakap di tempat kerja. Dalam bahasa Inggeris lah. Students are first introduced to some of the basic steps they need to take to effectively communicate a problem to their supervisor. Mula-mula sekali, skill. Macam mana kita nak bagi tahu masalah kepada orang yang lagi atas pada kita. This is followed by a role play scenario where students try to resolve a workplace safety problem with their supervisor. Kita tengoklah macam mana bentuk PB yang akan awak hadapi lepas ini. Jadi kita teruskan dengan melihat skills employers look for. This is on page 3 in your module. Okay, pelajar, saya nak beritahu dalam topik ni awak akan belajar hard skill dan soft skills. Hard skill, soft skill. Hard skill tu yang kita belajar di college. Itu hard skill. Kita pegang mesin, kita pegang alat, kita menggunakan komputer, kita menggunakan handphone. Apa yang nampak itu adalah hard skills. Apa yang tak nampak, soft skills. Bila awak bercakap, macam mana awak bercakap dengan rakan sekerja? Macam mana awak bercakap dengan bos, dengan supervisor? Macam mana awak bercakap dengan customer? Itu soft skills. Bila orang pertama sekali jumpa kita, orang tak tahu macam mana soft skills kita. Jadi kita nak kena mengasah bakat kita. Itu soft skills yang kat dalam, yang orang tak tahu. Sekarang ni dah tahun 2021, saya nak awak sendiri mencari maklumat. Baik, dalam ni ada 3 PowerPoint. Cara belajar untuk slide yang kali ini ialah awak kena pause video ni. Tengok dekat description dalam YouTube dan klik video yang ada. Jadi ini adalah video yang pertama yang anda perlu klik. Tengok ya. Ini hard skill. Okey, tajuk video yang pertama ialah Top Resume Skills. Macam mana nak cari video ni? Ada 2 cara. Satu, ini link dia. Link ni saya dah copy. Tengok dekat mana? Semua video YouTube ada description. Ini adalah description. Klik show more. Di dalam video yang saya akan buat ini, saya akan bagi link yang pertama dalam description. Ingat, awak kena tengok dalam description baru tahu. Hard skill. So dalam description saya telah
memberikan link ini. Jadi pause video saya ni, tengok description, klik link berkenaan dengan top resume skills. Bila dah habis, sambung balik menonton video pelajaran ini. Satu cara lagi macam mana nak cari. Yelah kan, kita tak tahu video dalam YouTube ni sama ada dia akan kekal ataupun dia akan hilang, sama ada orang yang buat video ini akan delete video dia, kita tak tahu. Hard skills. Sebagai pelajar, awak kena pandai Google. Saya ajar. Tengok ya. Keyword yang awak perlu tahu ialah www.youtube.com, jarak, tajuk video. Bila awak type tajuk video ni, top resume skills, inilah video pertama yang akan keluar. Inilah video yang saya nak awak tonton. Katalah video ni dah hilang, dah tak ada. Tengok ni, ada banyak video berkaitan. Jangan tunggu cikgu bagi video. Awak boleh cari sendiri. Dah habis tengok video, kita sambung. Effective communication with superiors, colleagues and staff is essential no matter which industry you work in. Kita bekerja di bidang mana sekalipun. Kalau kita buat part time, kita buat Grab, kita kerja di supermarket, kita kerja hantar barang, kita bercakap dengan orang. Ada pepatah mengatakan mulut mau manis, hati mau baik. Hati kita hendaklah baik, mulut kita hendaklah mengeluarkan kata-kata yang manis. Jadi inilah dia. No matter which industry you work in, kena bercakap baik-baik. In the digital age, we should know how to effectively convey and receive messages in person as well as via phone, email and social media. Digital age, it is now. It begins in the year 2000 and it will evolve. Having the ability to communicate effectively will help you to get hired, promoted and even to be successful throughout your career. Bukan ajar bodek. Tak, ajar bagaimana nak berkomunikasi dengan efektif. Ingat dalam topik yang kali ini awak akan belajar soft skills dengan hard skills. Hard skill ni awak tengok video ni, itu hard skills. Saya minta awak cari video yang ada dalam ni dan melihatnya sendiri. Hard skills. Soft skill bila awak bercakap dengan cikgu, bila awak bercakap dengan kawan-kawan. Itu soft skills. Tak nampak? Communication skills for workplace success. Listening, kita kena jadi pendengar yang baik. Friendliness, kita kena apa? Mudah berkawan. Open-mindedness, kita mestilah boleh terima idea-idea yang orang bagi pada kita. Kita mestilah boleh terima kritikan yang kita dapat. Essential communication skills for your career. Feedback, apa yang orang bagi pada kita, orang nak satu maklum balas. Feedback. Confidence, keyakinan. Non-verbal communication, dah belajar sebelum ni kan? Soft skills, ini video yang kedua. Kita tengok video ni macam mana nak cari. Baik pelajar, saya nak awak pause video ni dan cari link video ini di dalam description yang telah saya sediakan. Saya dah copy video ini, video saya ni ada description. Dalam description tu awak akan dapat tengok video yang kedua, hard skill. Cari sendiri. Satu lagi skills, macam mana kita nak cari video ni? Macam saya dah beritahu sebelum ni, gunakan Google. Type www.google.com dan type tajuk video, Why Soft Skills. Tapi kalau kita type Why Soft Skills, tajuk video saja, mungkin kita tak dapat video yang ini. Kita type pula nama author, nama orang yang cipta video ni, nama orang yang buat video ni. So saya type www.youtube.com Why Soft Skills Microburst Learning. Inilah dia. Apa kata kalau video ni dah tak ada di masa akan datang? Tengok ni, Microburst Soft Skills Pre-Assessment, ada banyak. Ada banyak video-video berkaitan dengan soft skills. Okay? Pause video, tengok dan nilai sendiri. Semua benda yang ada dalam video ni telah pun saya sebutkan.
iaitu apa dia beza antara soft skills dengan hard skills. Macam mana orang nak tahu kita punya soft skills, hard skills kita boleh tengok. Kita sambung PowerPoint. Ada video yang terakhir, video yang ketiga kalau tak silap saya, hard skills versus soft skills. Macam mana nak cari video ni? Pause lagi, tengok dalam description. Ini video ketiga yang awak perlu tengok. Saya dah sertakan dalam description video ni, dekat bawah ni, tengok ya. Mana description tu? Inilah dia. Ini contoh description video ni. Video saya pun ada description. Kan selalu saya cakap, tengok show more. Dekat situ ada. Hard skills versus soft skills. Apa beza? Hard skills. Apa beza? Soft skills. Dan macam mana nak cari video ni? Sekali lagi, Google www.youtube.com hard skills versus soft skills, awak dapat tengok video ni. Ada banyak video yang orang lain sediakan. Jadi inilah hard skill yang saya nak awak ada. Jangan tunggu cikgu bagi. Pause video, tengok dan selepas itu sambunglah PowerPoint ni. Kita sambung. Strategies to improve communication at work. Ingat tak? Ada 3 YouTube video kena tengok sebelum ni? Dah tengok belum? Terpulang. Create a communication friendly space. Keep communication constant. Uncover communication issues. Strategies to improve communication at work. Macam mana kita nak improve dan nak tingkatkan komunikasi kita di tempat kerja? Kita hendaklah mewujudkan satu tempat kerja yang friendly. Yang mana bila orang tengok tu rasa selesa. Keep communication constant. Jangan diam, buat kerja diam, itu ni tak boleh. Communication tu kalau kecoh sangat pun tak nak juga kan. Kita nak ada bentuk komunikasi yang berterusan. Constant. Ada je communication tu. Uncover communication issues. Kita kenal pasti apa masalah komunikasi yang ada. Mungkin tersalah cakap ke, mungkin tersalah tafsir ke. Communicate face to face. Master your body language. Bila bercakap tu face to face, tengok mata orang tu, gunakanlah skill-skill yang ada ni. Don't over communicate. Jangan benda yang tak patut kita cerita benda yang merepek, kecuali ialah kalau kita nak cerita pasal, kita nak kongsi pasal movie ke, kita nak kongsi pasal skills ke, kita nak kongsi pasal apa pun, tapi jangan over. Take time to listen. Janganlah kita je bercakap, kita tak dengar. Tak boleh. Personalize your communications and be authentic. Real. Authentic tu tulen. Jadi tulen. Create a communication friendly space. Tengok ni, friendly characteristics such as honesty and kindness can help foster trust and understanding. Bila kita bekerja, kita nak keseronokan bekerja. Friendly characteristic. Kita ni hendaklah, walaupun kita ni pendiam, orang ni ada macam-macam jenis. Ada orang yang pendiam, ada orang yang kecoh, ada orang yang penyedih, ada orang yang happy, ada orang yang buat dek. Apa pun bentuk perangai orang tu, dia mestilah friendly. When working with others, approach your interactions with a positive attitude and keep an open mind. Bila kita berjumpa orang pula, approach your interactions with a positive attitude. Kita jumpa siapa-siapa pun, kita mesti positif. Dekat mana? Dalam jiwa kita ni positif. Kita tengok orang tu, kita nampak kebaikan. Through a friendly tone, a personal question, or simply a smile, you will encourage your colleagues to engage in open and honest communication with you. Bila kita baik, orang baik dengan kita. Okay? Small gestures such as asking someone how they are doing, smiling as they speak, or offering praise for work well done can help you foster productive relationships with both colleagues and managers. Senyum tu satu sedekah. Bila kita bercakap, bukan kita nak puji-puji, nak bodek, tak ada. Kita kalau benda tu sepatutnya kena puji, kita puji. Baguslah kerja awak ni. Saya ucapkan terima kasih kerana awak membantu. It is important to be polite in all your workplace communications. Kita kena berbudi bahasa.
Keep communication constant. Constant, berterusan, ada je. Communication should not be a task you tick off your to-do list, but rather a continuous process. Jangan kata, kalau penting, saya cakap lah. Kalau tak payahlah. Tak boleh. Establish a constant flow of communication with your colleagues. Kena usahakan constant flow of communication. You will know how they feel about their assignments, their performance, what challenges they are facing both in the workplace and in their personal lives, the support they need in order to perform better, and suggestions they have in mind. Kita boleh tahu, bila kita komunikasi dengan orang, kita boleh tahu apa masalah yang dia hadapi untuk menyelesaikan sesuatu tugas. Apa yang masalah yang dia hadapi dalam personal life dia yang akan efek, akan memberi kesan kepada tugasan tersebut. Bukan kita sibuk-sibuk nak tahu pasal hal-hal personal orang. Tak, tapi kita kena tahu sedikit sebanyak. This regular communication touch points will help build a personal relationship with your co-workers. Jadi pelajar, perhatikan bahawa inilah skill, soft skill yang kena ada. Kita nak senang orang bekerja dengan kita kan? Kita kena bantuan orang bila kita nak bekerja ni. Jadi kita gunakan soft skill ni. Uncover communication issues. Masalah komunikasi, kena tahu. Having good communication practice at the workplace does not mean that there will be no communication issues between colleagues. Bila kita bercakap, sedangkan lidah lagi tergigit, sedangkan kadang-kadang kita buat kerja, kita guna hammer terketuk tangan sendiri. Itu tubuh badan kita. Takkanlah pula ni dengan orang lain. Mungkin akan timbul masalah. Problems may still appear because communication is never perfect, and as it relies on the abilities of the sender. Komunikasi ni tak pernah perfect. Orang tu menyampaikan macam mana. Sebab tu, kita kalau boleh, kalau benda-benda yang penting, berjumpa face to face. Jangan melalui WhatsApp. Sebab WhatsApp ni kita tak tahu tone baca tu macam mana. Dan banyak orang bergaduh kerana WhatsApp ya. Kerana komunikasi menggunakan social media. Mungkin boleh guna voice notes. Lagi bagus kalau untuk komunikasi yang sensitif. The human factor in communication, even with thoroughly planned communication system, means errors might happen. Manusia dijadikan oleh Allah lemah. Itu sifat kita, lemah. Jadi kita ni sentiasa melakukan kesilapan dan kesalahan. Macam mana kita nak betulkan? Macam mana kita nak tahu kesilapan tu telah berlaku dan macam mana kita nak settlekan benda tu? Good communication practices at work ensures all sorts of issues are addressed instantly and solved in a transparent way. Sangat penting ni pelajar. Semua masalah-masalah komunikasi yang ada di tempat kerja, antara awak dengan rakan sekerja, antara awak dengan bos, antara awak dengan customer, dengan klien semua, mestilah diselesaikan yang segera and solve in a transparent way. Maknanya bila kita selesaikan masalah isu komunikasi tu, transparent. Transparent. Cuba tengok. Transparent tu see through. Kalau kita ada plastik transparent, kita boleh tengok apa di sebalik plastik tersebut. Contohnya, ada plastik. Tapi see-through, transparent. Yang mana bila kita selesaikan masalah tersebut, kita tak ada agenda tersembunyi. Kita nak selesaikan, kita selesaikan habis-habis. Communicate face to face, sangat penting. Set an example of how we should behave at work. Always say good morning, apa khabar, dah makan belum? Address your colleagues by their names, panggil nama, bukan wei-wei. Ask them questions to get conversation going. Apa khabar? Cuti tu bagaimana? When you speak to them, don't appear distracted and disrespectful. Maknanya bila kita bercakap dengan orang, kita sambil ada handphone ni, jangan sambil bercakap sambil tengok handphone. Itu tak hormat. Bila orang bercakap dengan kita sambil tengok handphone, maknanya kita tu tak penting. Dan bila kita bercakap dengan orang, orang tu pun tengok handphone, tak nak letak, tengok skrin, cakap ya. Maknanya tak penting bercakap dengan kita kan? Bukan kita nak berprasangka, tak. People mimic. Orang tengok macam mana awak berkelakuan dan orang akan mirror benda tu. Orang akan ikut kelakuan awak tu macam mana. Kalau kita jenis buat tak tahu kat orang, jangan terkejut kalau orang buat tak tahu kat kita kan. Tapi manusia ni bermacam-macam perangai. Always make sure that any problems are solved by face-to-face communication. Jumpa. Solve face-to-face. Jumpa. Okay? Tak payah orang tengah. Jumpa terus. An open door policy is a good way to create an effective environment. Open door policy maknanya
Kita cakap pada kawan-kawan kita, pintu saya sentiasa terbuka. Kita boleh berbincang. Nak berbincang berkenaan apa pun, datang terus. Master your body language. Body language dah ajar sebelum ni kan, pergerakan awak. Communication happens through non-verbal cues such as body language, facial expressions and eye contact. Bila bercakap dengan orang tu, tengok mata dia. Tapi jangan tenung. Tak adalah. Ada skill 80-20. Sambil kita bercakap tu, kita tengok mata dia, kita tengok tempat lain, tengok mata dia, macam tu lah. When you're listening to someone, you should be paying attention to what they are saying as well as their non-verbal language. Bila kita perhatikan orang, kita tengok. Mungkin kalau kita bercakap dengan orang tu, tak sengaja dia tengok jam, pandang sana, pandang sini. Mungkin dia in a hurry, dia nak cepat. Perhatikan. You should be conscious of your own body language when you are communicating to ensure you are sending appropriate cues to others. Kita kena tengok body language kita tu, kita kena sedar sendiri. Contohnya kita nak bercakap dengan orang tu, kita betul-betul nak buat, body language kita kena menunjukkan benda yang selari. Ini kalau indah tak indah, orang boleh tahu juga. Don't over communicate. Deliver your message as simple as possible because this helps to reduce the chance of misunderstandings. Avoid speaking in long, detailed sentences. Cakap pendek-pendek, orang faham. Providing only necessary information when trying to communicate your idea, instruction or message indirectly speeds up projects and helps others quickly understand your message. Bagi maklumat yang penting. Ini boleh mempercepatkan kerja. By reducing your message down to its core meaning, you will provide helpful context and be an effective communicator at work. Jangan membebel. Ini tak ditujukan pada sesiapa kan. Lelaki boleh membebel, perempuan boleh membebel, orang muda boleh membebel, orang tua boleh membebel. Itu tak ada Tengok, skill ni kita belajar. Skill ni satu benda yang kita kena we have to practice. Time over time, we have to practice and master. Dia bukannya kita baca nota ni, awak dengar saya bercakap ni, awak tu dapat. Tak, practice. Take time to listen. Active listening means paying attention to the person who is communicating with you. Active listening, orang tu cakap, bukannya orang tu cakap, okey, tak. Itu perhatian. People who are active listeners are well regarded by their co-workers because of the respect they pay to those around them. Kita hormat orang kita. One great way to be a better listener is to focus on what people you are interacting with are actually saying. Dan nak jadi pendengar yang bagus, dan fokus. Apa yang dia nak cuba sampaikan ni, fokus. In addition to the content of their communications, you should also pay attention to their facial expressions, body language and tone. Orang cakap dengan suara, tengok body language dia. Instead of preparing what you will say next, take in what they are saying. Kadang-kadang orang ni nak kita dengar je. Dia tak nak jawapan pun. Dia nak kita dengar supaya kita faham. Tidak semestinya tiap kali dia cakap, kita ada je benda kita nak bagi tahu. Tiap kali dia cakap, ada je kita nak sampaikan. Doesn't work that way. If you need a moment to digest what they've communicated, ask them for a moment to think and prepare a thoughtful response. Kalau awak rasa banyak sangat maklumat tu, awak nak proses maklumat tu, bagi tahu dia, okey, bagi saya fikir sekejap. Understanding your colleagues' individual communication styles might take time. Kita adik-beradik, nak faham adik-beradik kita pun susah. Kita ada sanak saudara kan, kita tak boleh faham semua orang. Kita punya jari kita ni pun tak sama panjang. So understanding your colleagues' individual communication styles might take time. Cara awak belajar, ada orang suka belajar guna video, ada orang suka belajar guna music, ada orang suka belajar menulis, macam-macam. Being mindful of the way you communicate to fit the personality and needs of the person you are talking to will go a long way in building solid relationships with your colleagues. Mindful, maknanya bila kita bercakap tu berpada-pada, kita ingat apa kita cakap, kita fikir dulu. Bila kita ni bagus, kita ikhlas, kita bagus, kita bercakap tu, kita baca hati, kita tak adalah sebut benda yang sensitif pada kawan kita, kita akan berkawan lama dengan dia. For example, co-worker A might prefer to communicate in a private space and appreciate specific examples when receiving feedback. Ada orang suka nak cakap dalam privacy. Co-worker B might like to walk and talk for difficult conversations because it requires less direct eye contact
So the conversation is less formal and intimidating. Ada orang yang sambil jalan tu dia nak cakap. Dia tak boleh kita duduk depan dia, kita bercakap sama-sama dia tak nak. Orang ni macam-macam ya. Be authentic. To learn. Workplace communications can often feel rehearsed, which makes them less effective and meaningful. Okay. Kita bercakap dengan kawan kedai kopi lain. Tapi bila kita bercakap dengan kawan, kita bercakap dengan bos kita bercakap dengan klien, kadang-kadang rasa benda tu macam dah praktis. Bila rasa dah macam orang dah praktis, orang bila kita cakap dia ada je respon dia macam robot sikit kan, macam tak real lah. Itu kita kena hati-hati. To avoid this, be yourself and ensure that what you are saying comes from a place of authenticity. Kita ni bila bercakap tu nampak ikhlas. When you can communicate with sincerity by admitting to mistakes or not having all the answers, you create a space that is emotionally safe for your colleagues. Kita nak orang rasa selamat. Ada personal space yang selamat bila maknanya kita ni dipercayai lah. Once that authenticity seed is planted, everything from building solid relationships to having difficult conversations becomes just a little bit easier. Bila dah percaya, insya-Allah. Tapi janganlah kita musnahkan kepercayaan tersebut. Summary, simpulan. Communication in the workplace is not an easy task to take on, but it is totally worthwhile. Kita ni mesti improve, kita mesti perbaiki, kita mesti tingkatkan komunikasi di tempat kerja. Tapi itu bukan benda yang senang nak buat. Macam saya berkomunikasi dengan awak kan, awak mungkin ada masalah internet, kita kena faham. Dan itu bukan benda yang mudah kita nak buat. It is because effective communication leads to an engaged workplace with high levels of productivity and job satisfaction. Again, kepuasan bekerja. Kita seronok datang ke tempat kerja. Jadi macam mana nak seronok? Komunikasi. Bila kita bercakap tu, kita tahu orang tu percaya. Bila ada rahsia-rahsia tertentu, kita tahu orang tu boleh simpan. Kita tahu kita boleh percaya pada dia. Itulah dia. Bersedialah untuk tengok slide-slide yang seterusnya dalam modul 3 ni. Jadi jangan lupa pada masa-masa yang akan datang saya akan buat cara macam ni. I will do this start. I would give you 100% anymore. It's not that I'm not giving 100% of my thoughts and 100% of my lesson. No. Saya tak nak suap. Saya nak awak bila tengok, awak pun ada kerjasama sendiri. Maknanya kalau ada video, tolong tengok. Saya bagi semua link. Saya bagi cara-cara macam nak cari. Tengok sendiri sebab skill ni hard skill. Awak kena belajar sendiri. Soft skill, awak ikhlas bila menonton video ni. Dan tinggalkan like dekat bawah. Like tu bukannya untuk apa-apa. Like tu saya tahulah awak dah tengok. Okeylah, terima kasih. Have a nice day. Goodbye.